أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT. Pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita menyambung kuliah kita yang berkaitan dengan bagaimana kita berinteraksi berhadapan dengan ujian sakit daripada Allah SWT, dengan merujuk pada kitab Tuhfatul Marid yang diterjemahkan sebagai Tahurun insya-Allah menjadi pribadi yang tegar di tengah badai duka, yang disusun, yang ditulis oleh Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullahu ta'ala. Sebuah kitab yang memuatkan 7 perbahasan, iaitu 7 bab yang menjelaskan kepada kita bagaimanakah kita sepatutnya berjalan ketika menghadapi ujian ataupun musibah, khususnya yang berkaitan dengan sakit. Sama ada sakit itu ringan ataupun sakit itu berat, sama ada sakit itu berpanjangan atau silih berganti datangnya, atau sakit yang membawa kepada kematian. Maka dengan mempelajari kitab ini, insya-Allah kita akan dapat berjalan sesuai dengan aturan syariat. Dengan itu kita akan mendapat pelbagai hikmah dan anugerah yang dipersiapkan oleh Allah Ta'ala untuk orang-orang yang Allah Ta'ala uji dengan sakit. Dengan itu akan memberikan keberuntungan orang yang diuji tersebut di dunia, apatah lagi di negeri akhirat. Baik, kita akan menyambung seterusnya. Masih lagi berada pada bab yang keempat, pada bahagian yang ketiga, di bawah tajuk doa-doa ketika mengalami kesusahan, kegundahan dan kesedihan. Dan bab ini adalah bab yang sangat penting kerana ianya merupakan jalan atau pintu untuk memberikan kesabaran, menerusi kesabaran dan pengharapan kepada Allah SWT, agar bila kita diuji dengan sesuatu musibah, khususnya musibah yang berkaitan dengan kesusahan, kegundahan dan kesedihan, sama ada ianya yang berkaitan dengan kegelisahan, kesusahan yang berkaitan dengan hati, atau yang berkaitan dengan sikap dan perbuatan. Baik, sekarang kita akan masuk pada doa yang kedua daripada 10 doa yang dipaparkan pada bab ini, yang semuanya adalah doa-doa yang diajari oleh Nabi SAW kepada para sahabat, dan juga merupakan doa untuk kita mengamalkannya. Muka surat 170. Hadis yang kedua, iaitu hadis yang diriwayatkan daripada Ali bin Abu Talib radhiyallahu an. Dari Abdullah bin Ja'far radhiyallahu an, dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajariku beberapa kalimah berikut. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam memerintahkan aku agar membacanya ketika tertimpa kesusahan dan mengalami kesulitan. Jadi apa saja kesusahan dan kesulitan yang kita alami,
maka ada doa yang hendaklah kita baca, dan dengan itu akan memberikan kita keteguhan hati, kesabaran untuk mengharungi kesulitan dan kepayahan itu, dan seterusnya akan diangkat kesusahan dan kesulitan yang sedang dialami. Apakah doanya? Yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallahul karimul halim, subhanahu tabarakallahu rabbul arsyil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi doa ini dengan doa sebelum tu adalah hampir mirip. Cuma doa yang pertama adalah doa yang agak panjang. La ilaha illallahul azimul halim, la ilaha illallahu rabbul arsyil azim, la ilaha illallahu rabbus samawati wa rabbul ard, wa rabbul arsyil karim. Jadi ini adalah doa untuk tujuannya sama. Sesiapa saja yang mengalami kesalahan, kesusahan, kesulitan, kepayahan, maka bacalah doa yang pertama atau doa yang kedua. Doa kedua lebih pendek, yaitu la ilaha illallahul karimul halim, subhanahu tabarakallahu rabbul arsyil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang bermaksud, tiada ilah yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah yang maha mulia, yang maha penyantun, dia maha suci, maha agung. Allah pemilik arasy-Nya yang agung. Segala pujian milik Allah, Rabb semesta alam. Jadi dua doa ini, doa yang pertama dan doa yang kedua yang sekarang sedang kita ambil faedah daripadanya, di dalamnya tersimpan satu perkara yang sangat penting sebagaimana yang telah kita sebut semalam, yaitu berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama Allah yang maha indah, maha sempurna. Dan ini di antara kaedah yang paling agung, kaedah paling mustajab untuk mendapat terkabulnya permohonan seseorang dalam masa yang cepat. Kerana ia merupakan salah satu dari perintah Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya untuk memohon kepadanya dengan menyandarkan, dengan bertawassul dengan nama-nama Allah. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-A'raf ayat 180, walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Hanya milik Allah lah asma al-husna, nama-nama yang sangat indah. Maka berdoalah kepadanya dengan menyebut asmaul husna itu. Apa saja yang kita ingin minta, maka yang terbaiknya kita sebut nama-nama Allah. Contoh, jika kita ingin memohon keampunan kepada Allah, maka kita sebut dahulu dengan menyandarkan, bertawassul dengan nama Allah. Contoh, Ya Ghafur, Ighfirli, wahai Allah yang maha pengampun, ampunilah dosaku. Contoh lain, Ya Rahim, Irhamni, wahai Allah yang maha pengasih, kasihanilah aku ini. Ataupun nama-nama Allah yang lain, seperti Ya Hafiz, Ihfazni, wahai Allah yang maha pelindung, maha pemelihara, lindungilah aku. Kemudian sebut apa yang kita nak minta. Jadi nama-nama Allah itu semuanya boleh digunakan untuk kita memohon kepada Allah sesuai dengan nama-nama Allah tersebut. Contohnya kita nak minta petunjuk, di antara nama Allah adalah Al-Hadi, maka kita seru Allah dengan Ya Hadi Ihdini, wahai Allah yang maha pemberi hidayah, tunjukkanlah, berikanlah aku hidayah. Kemudian nak minta rezeki juga boleh dalam bentuk lain. Contoh, Ya Latif Urzuqni, wahai Allah yang maha lembut, berilah aku rezeki. Ataupun Ya Razzaq, wahai yang maha memberi rezeki, Ihdini, boleh juga. Sebab maksudnya adalah Allah itu maha pemberi, beri rezeki. Hidayah itu juga adalah rezeki, bukan saja dalam bentuk mata benda. Baik, kembali. Jadi doa ini sungguh, maksudnya sekitar lebih kurang sama dengan maksud doa yang pertama. Tengok, masih lagi disandarkan dengan Allah pemilik arasy yang agung. Arasy Allah adalah, di situlah Allah istiwa alal arasy. Dan arasy ini sebagaimana yang telah kita sebut ketika mana kita membahaskan tentang para malaikat, beriman kepada para malaikat. Di antara tugas para malaikat, Allah tugaskan mereka untuk memikul arasy Allah yang maha agung.
Dan itu adalah di antara malaikat yang sangat besar sekali. Sehingga jarak daripada daun telinganya ke bahunya, ya, 500 tahun perjalanan. Kalau tak silap. Bayangkan seluruh anggota tubuh badannya betapa besar. Itu baru satu malaikat. Yang memikul arasy Allah itu, ya, ada 4 malaikat. 4 atau 8. Ya. Bayangkan setiap malaikat itu besar sekali, menunjukkan arasy Allah itu sangat besar. Dan dia adalah makhluk ciptaan Allah Ta'ala yang maha besar, yang Allah ciptakan. Ya. Menunjukkan keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yaitu bagaimana kita membesarkan Allah dalam bentuk bertawassul memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berkata Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu, ya, tentang doa ini. Ya. Maka Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu yang mendengar hadis ini daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dia mengajarkan doa ini kepada orang-orang yang sedang berada di ambang kematian. Ketika orang berada di ambang kematian, dia ajar nih doa ini. Ya, di samping kalimah la ilaha illallah. Ya, kita selalu dengar lakinu mautakum la ilaha illallah. Itu yang pendek, yang panjang nih. La ilaha illallah al-karimul halim. Ya, subhanahu tabarakallahu rabbul arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi kita dapat satu tambahan faedah. Ya, iaitu, ya, Abdullah bin Ja'far radhiyallahu an, dia mengajarkan doa tersebut, doa tadi, kepada orang yang sedang berada dalam sakaratul maut, meniupkannya kepada orang sakit, dan mengajarkannya kepada putera-putrinya, ya, yang bernikah dengan selain kerabatnya. Putri-putri dia, anak-anak perempuan dia ketika menikah, maka dia ajarkan doa ini. Sebab apa? Doa ini, ya, untuk memohon perlindungan, keselamatan daripada kesulitan dan kepayahan. Ya, kepayahan ini, kesulitan banyak jurusannya. Contoh, kepayahan yang paling besar bila? Bila kepayahan yang paling besar? Kita kematian. Nak keluar roh daripada jasad. Dan ketika itu banyaknya, ya, cabaran dan godaan daripada syaitan yang nak berusaha untuk, ya, mengkafirkan seseorang, nak keluarkan seorang itu daripada beriman kepada Allah. Maka dengan membaca ini menegakkan kembali tauhid kepada Allah. La ilaha illallah. Ya, ingat, inilah kalimah kamu yang diikat, aku janji, dengan Allah Rabbul Alamin. Pastikan ketika kamu meninggalkan dunia ini dalam keadaan ikatan itu tak terlepas dan tak terbuka, tak terurai. Teguh kukuh di atas kalimat tauhid. La ilaha illallah. Bukan itu saja. Ya, peneguhannya lagi disambung, yaitu dengan memuji Allah. Al-Karimul Halim. Allah itu yang maha mulia, yang maha penyantun kepada hamba-hambanya. Halim, lemah lembut. Ya. Subhanahu, dia maha suci dia, yakni Allah. Ya. Allah Ta'ala dia maha suci daripada segala kekurangan, ya, segala penyerupaan dengan makhluknya. Ya, Allah Ta'ala tidak bergantung kepada kita, kitalah yang bergantung kepada Allah, berharap. Ya, tabarakallah, ya, maha agung Allah, ya, pemilik Rabbul Arsyil Azim, ya, pemilik arasy yang sangat agung, besar sekali, ya, ciptaan Allah itu. Kemudian kita tutup, walhamdulillahi rabbil alamin, segala pujian milik Allah, Rabb semesta alam. Kalau mati dalam keadaan itu, husnul khatimah, syurga untuknya. Baik, maka hafalkanlah doa yang kedua ini yang datang daripada riwayat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Kemudian doa yang ketiga datang daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ini semua sahabat Nabi SAW yang sangat dekat, yang memiliki keutamaan orang-orang yang sangat berilmu di kalangan para sahabat Nabi SAW. Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dia berkata, aku selalu melayani Rasulullah SAW. Sebagaimana yang telah kita maklum, Anas bin Malik radhiyallahu an adalah maula pembantu Nabi SAW. Hidup selama 10 tahun di rumah tangga Nabi SAW. Dibesarkan oleh Nabi SAW dan dia berkhidmat sepenuhnya untuk Nabi SAW. Dan dia telah mengumpul, meraih, yang menghimpun banyak sekali ilmu, ya, dan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an ini banyak, sebagaimana yang dihimpun oleh Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah dalam kitabnya Al-Musnad, sekitar 2000 lebih, termasuk hadis-hadis yang berulang. Di antara hadisnya yang agung adalah hadis ini, yaitu tentang doa ketika menghadapi kesulitan dan kepayahan. Apa kata Anas bin Malik radhiyallahu an? Aku selalu melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Dan aku sering mendengar beliau SAW berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa tala'id daini wa ghalabatir rijal. Ya, wa ghalabatir rijal. Baik, ikut. Doa ni penting. Ikut. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa tala'id daini wa tala'id daini. Ya, wa dala'id daini rudda wa dala'id daini. Apa dia? Berbeza. Wa la'id daini wa ghalabatir rijal wa ghalabah wa ghalabati wa ghalabati sebut ar-rijal. Atau sambung wa ghalabatir rijal wa ghalabatir rijal. Baik. Jadi ini doa kita baca 3 kali. Kita baca 3 kali, bukan maksudnya bila baca doa ni baca 3 kali, tak, kita ulang supaya kita lancar dan nanti dapat menghafalnya. Ikut sekali lagi. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Ghalabah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wal bukhli wal jubni. Mana kita tak tengok? Muka surat 171. Wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Baca al-Masah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhli wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Rufaidah baca. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wa dhala'id daini wa ghalabatir wal bukhli wal jubni. wal bukhli wal jubni wa dhala'id daini wa ghalabatir rijal. Bagus. Baik, maksudnya ya Allah, Allahumma, ya Allah, ya ataupun wahai Allah, inni, sesungguhnya aku, ya, a'udzu, ini isti'azah, aku berlindung, bika, ya, kepadamu, minal, daripada al-hammi wal hazan. Al-hammi, perkara yang merisaukan, perkara yang membimbangkan, perkara yang meresahkan. Ya, wal hazan iaitu perkara yang menyedihkan. Ya. Kemudian wal ajzi iaitu dari lemah. Wal kasal iaitu dari malas dan malas. Wal bukhli dari kebakhilan, kedekut. Kemudian wal jubni dan penakut. Wa dhala'i ad-daini wa ghalabatir rijal, ya, dan daripada belitan hutang dan penindasan orang lain. Jadi doa ini adalah doa yang besar sekali faedahnya. Ya, merangkumi perkara-perkara utama yang
boleh sahaja menghinggapi dan terkena pada seseorang. Jadi Nabi SAW mengajar kepada kita kesemuanya dengan Nabi SAW sendiri yang mempraktikkannya, mengamalkannya. Sebagaimana yang didengar oleh Anas bin Malik radhiyallahu an. Tengok betapa Anas bin Malik radhiyallahu an sentiasa memerhatikan dan mengambil faedah apa yang dilakukan, sama ada menerusi perbuatan ataupun ucapan Nabi SAW. Dengan itu dia menghafalnya dan menyampaikan kepada kita. Dalam doa ini terkandung 8 perkara. 8 perkara yang merupakan musibah. 8 perkara yang menyulitkan, yang menyusahkan bila terkena pada seseorang. Yang biasanya jika berlaku dan jika tidak terkendali akan membawa risiko yang memudaratkan pada seseorang. Sebab itu Nabi SAW membaca doa ini agar terhindar daripada seluruh 8 musibah itu. Yang musibah yang pertama apa? Mohon daripada Allah berlindung daripada perkara-perkara yang merisaukan. Iaitu al-hammi. Apa makna al-hammi? Keresahan, kebimbangan. Iaitu al-hammi itu adalah maksudnya keresahan, kebimbangan ni dia terjadi. Resah kenapa? Kerana bimbang terhadap perkara-perkara buruk yang dikhawatirkan akan terjadi di masa depan. Maknanya belum berlaku. Risau dia, belum berlaku. Faham? Maknanya dia risau jika berlaku perkara tersebut. Contoh jika dia hilang pekerjaan. Jika dia hilang, dia belum hilang lagi pekerjaan. Dia risau nanti apa akan jadi. Atau contoh, dia khawatir kalau dia meninggal dunia, apa akan jadi pada ahli keluarganya. Dia risau tentang hal ehwal anak-anaknya. Risau bagaimana keadaan mereka sekarang, apa yang mereka lakukan dengan menghadapi ujian hidup. Dia risau tentang agama anak-anaknya. Dan begitulah seterusnya. Jadi kerisauan yang berbentuk positif mendatangkan kebaikan. Tapi kalau risau dalam perkara-perkara yang terlarang, itu adalah perkara yang patut dielakkan. Dan kedua, iaitu memohon kepada Allah daripada perkara-perkara yang menyedihkan. Al-hazan. Al-huzun itu adalah kesedihan muncul kerana apa? Kerana hal yang telah berlaku. Hal-hal yang tidak disukai, yang tidak digemari. Berduka cita, bersedih. Contoh, perkara yang telah berlaku. Seperti kematian orang yang disayang. Anak, isteri, suami, ayah, ibu. Dan ini semuanya adalah perkara yang menyedihkan, yang memilukan. Ada orang dia terperangkap dengan situasi itu sepanjang usia dia. Tak boleh dia melepaskan dirinya daripada perkara yang menyedihkan. Sehingga menyebabkan kehidupannya pesimis sikapnya. Tidak berdaya maju. Tidak ada semangat untuk melakukan perkara-perkara yang mendatangkan manfaat baginya. Dia menjadi seorang yang diserang penyakit kemurungan, stres, sentiasa mengingat-ingat, mengungkit-ungkit. Seolah-olah dia tidak redha dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka lupakan. Pelajari untuk tidak lagi bersedih. Kerana tempoh bersedih telah berlalu. Contoh dalam kematian cukup 3 hari, selepas itu hidup kembali kepada biasa. Yang pergi biarkan dia pergi, kerana kita juga nanti akan pergi. Contoh, untuk memujuk hati kita dalam hal yang berkaitan dengan tak dapat melepaskan diri daripada ikatan kesedihan. Banyak orang seperti itu. Dan ini adalah di antara bentuk tipu daya syaitan. Kemudian yang ketiga, daripada lemah. Lemah. Sebab seorang mukmin itu dia kuat. Lemah tidak berdaya. Tidak berdaya maju, tidak berdaya saing. Lemah, tidak ada kekuatan. Sama ada lemah dari segi fizikal atau lemah dari sudut iman. Iman itu lebih membidasakan. Maka memohon kepada Allah agar kita terjauhkan daripada sifat lemah. Lemah padahal dia kuat. Tapi disebabkan terserang penyakit, tidak ada semangat dan sebagainya, dia menjadi lemah. Contoh, sebagaimana yang pernah kita sebut. Ketika mana Allah mengherdik, murka kepada orang-orang yang tidak mau berhijrah. Lalu mereka mendatangkan alasan. Kami ini adalah lemah, golongan lemah, musta'nafin. Lemah, tertindas. Lalu Allah Ta'ala mengherdik mereka. Bukankah bumi Allah ini luas? Sebenarnya mereka lemah di situ. Bukan lemah fizikal, tak. Lemah iman. Kerana ada orang yang seperti mereka. Orang tua-tua, wanita, anak-anak.
tapi mereka tetap dapat berhijrah bersama Nabi SAW atau sebelum Nabi SAW. Kenapa? Ya, kekuatan iman itulah yang mendorong mereka sehingga dalam keadaan fizikal lemah pun mereka mampu untuk mengangkat kaki meninggalkan bumi Mekah ke Madinah. Yang mereka-mereka tadi itu yang diancam, yang dimurkai oleh Allah, yang diherdik oleh Allah Ta'ala itu, ya, mereka kuat, sehat tubuh badan. Tapi kenapa tak berhijrah? Kerana mereka, ya, lemah dari sudut iman. Mereka lebih mencintai tanah airnya, harta bendanya, kaum kerabat mereka yang ada di situ, ya, sehingga akhirnya mereka, ya, tidak berhijrah. Bahkan yang lebih parah, mereka ikut serta bersama dengan pasukan tentera, ya, orang kafir musyrikin dalam memerangi kaum muslimin. Ini jangan sekali-kali kita ada sifat lemah. Ya, kemudian yang keempat, daripada wal kasal, malas. Sebab itu orang gagal ada dua ciri khas pada dia, iaitu malas dan kuat tidur. Ini dua penyakit yang membinasakan. Ya, malas, tidak mahu buat apa-apa. Ya, dia belajar, contoh pelajar, dia masuk universiti lah kita katakan. Apa yang membezakan dia dengan orang lain dari sudut mencapai kejayaan? Bukan kecerdasan. Kecerdasan itu adalah kelebihan, tapi adalah sikap rajin. Kalau dia malas, pandai macam mana pun, ya, keputusan SPM-nya katakan dapat 10A, ya, keputusan matrikulasi je A semua, tapi bila masuk tahun 1 dia jadi malas, tak rajin membaca, maka dia akan tak dapat lagi keputusan seperti mana sebelum itu. Sebab apa? Malas adalah, ya, merugikan seseorang. Sebab itu, ya, rajin adalah perkara yang diperintahkan. Ya, malas belajar, malas berusaha, ya, malas dalam segala perkara, ya, maka itu adalah satu perkara yang membinasakan. Hari ini malaslah nak memasak, contoh, tak larat, malas. Ya, makanlah apa yang ada, tiap-tiap hari macam tu, malas. Akhirnya makan di kedai, pergi restoran. Ya, dapur ada, kelengkapan cukup. Ya, bertahun-tahun rupanya. Bermula dengan hari pertama malas, lama-lama jadi sifat dan tabiat. Sebab tu berhati-hati, jangan gunakan perkataan malas, malas, malas. Lama-lama dia jadi tabiat. Ya. Seorang muslim, seorang mukmin, dia bukan malas, dia bukan pemalas, dia rajin, dia rajin. Ya. Kemudian mohon lagi wal bukhli, daripada kebakhilan, kedekut. Jangan jadi orang yang kedekut. Bagaimana cara kita nak jadi orang yang pemurah? Pemurah dulu dengan orang yang paling dekat dengan kita. Contoh ayah, ibu, pemurah kepada anak-anaknya. Ya, memberi apa yang anak dia inginkan sesuai dengan aturan syariat. Contoh dia ada cucu, tidak kedekut dengan cucu-cucunya, beri hadiah dan seumpamanya. Ya, kemudian barulah dijauhkan jangkauannya kepada orang-orang lain, kepada jiran, ya, kepada saudara mara, kepada rakan yang memerlukan, bahkan kepada haiwan. Jangan bakhil. Ada seekor kucing liar datang, dia mengiau-ngiau di tepi rumah, nampak tanda-tanda dia lapar, maka ambil apa yang ada makanan, seekor ikan atau apa saja, berikan kepadanya. Jadi jangan kedekut. Ya, contoh nak mengajar kita supaya jangan kedekut, dengan bersedekah, pergi. Ya, ketika kita membeli, contohnya kita bayar lebih kepada orang yang kita lihat orang susah. Ya, ataupun sebagaimana yang pernah kita sebut sebelum ini, ketika kita melihat ada orang yang berjual-jualan, jual-jualan di traffic light. Ya, tengok anak muda ke atau orang tua ke berniaga di situ. Ya. Kita tengok dia, kesian dia, barangkali pasti dia tak akan buat begitu kalau dia tidak menghadapi kesulitan hidup. Apatah lagi ketika ini, barangkali dia telah hilang pekerjaan dan sebagainya, maka dia berusaha. Dia tidak malas. Ya, dia pun bawa lah, jual macam-macam lah dekat traffic light tu. Ya, ketika traffic light merah, kereta berhenti, dia pun berjalan, bawa bahan jualan dia. Kita beli. Sebagai bentuk kita membantu dia. Padahal kita tak perlu pun benda itu. Sebab apa? Kasihan padanya. Ya, bayangkan kita ni duduk dalam kereta sejuk, aircon, boleh kesana kemari, dia berulang-alik di pembahagi jalan itu. Bantu dia. Walaupun memang betul dari sudut undang-undang salah, tapi apakan daya. Di zaman sekarang perlu ada tolak ansur. Ya, selama mana dia menjaga keselamatannya. Ya, Masya Allah. Kasihan ramai orang yang berada dalam kesulitan yang amat payah
sehingga sanggup melakukan apa saja pekerjaan walaupun berisiko. Yang penting apa yang dia jual, apa yang dia lakukan itu adalah halal, tidak mengharapkan belas ihsan manusia. Ini orang yang memiliki maruah yang sangat mulia. Jadi ajar diri kita jangan kedekut. Ya, kerana kedekut penyakit yang membinasakan, menunjukkan seorang itu ya hatinya terpaut dengan dunia, terkena penyakit hubud dunia. Kemudian wal jubni, penakut. Jangan jadi orang yang penakut, jadilah orang yang pemberani, memiliki jiwa yang besar, memiliki maruah diri. Ya, hendaklah pemberani, terutamanya dalam melakukan amar ma'ruf nahi munkar terhadap ahli keluarga sendiri khususnya dan kepada orang lain. Jangan takut untuk menyatakan kebenaran, sampaikan kebenaran, khususnya ya orang-orang yang mengajar agama. Jangan takut untuk menyampaikan kebenaran, ya menerangkan yang batil, ya tegas di dalam bab yang berkaitan dengan hak-hak Allah Ta'ala. Ya, amanah dalam menyampaikan ilmu. Jangan disebabkan oleh demi kepentingan, kedudukan, ya tempat, ya peluang dan seumpamanya, maka kamu sembunyikan ilmu, kamu sampaikan apa yang disukai oleh orang ramai. Ya, tetap jangan khawatir jika kamu menyampaikan kebenaran, kamu diberhentikan daripada mengajar, ditarik tauliah umpamanya. Yang paling kita takut yaitu mendapat kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampaikan. Ya, kerana betapa di zaman sekarang sedikit sekali orang yang sanggup menyampaikan kebenaran walaupun hilang peluang dan kesempatan seperti mengajar di masjid dan sebagainya. Ya, kerana dia mengajar bukan untuk meraih ya imbuhan harta benda dunia, tak. Dia untuk meraih pahala yang dipersiapkan oleh Allah kepadanya. Sampaikanlah kebenaran, wahai orang-orang yang menyampaikan kebenaran. Jangan kamu takut terhadap celaan, cemuhan, kutukan, hinaan, ya boikot daripada manusia. Tidaklah kamu takut ya boikot, celaan, kemurkaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu contoh. Jadi kita orang berani. Itu dalam urusan agama nombor 1, wajib berani menyatakan tegas tentang kebenaran, tidak berganjak. Ini tauhid, ini syirik, jelaskan dia. Ini sunnah, ini bid'ah, jelaskan dia secara terang-terangan tanpa ada sebarang keraguan dan syubhat. Teguh di atas itu. Dan begitulah seterusnya. Kemudian yang ketujuh, yaitu memohon ya perlindungan daripada Allah daripada belitan hutang. Ya, hutang adalah perkara yang harus, yang syar'i. Tapi Nabi SAW ajar kita untuk merdekakan diri daripada hutang. Ya, hutang bila berlaku ada pinjaman, betul kan? Dan Islam membenarkannya sesuai dengan aturan. Sebab itu hutang hanya berlaku bila ada keperluan yang terdesak. Tapi kalau tidak ada keperluan yang terdesak, jangan berhutang. Kerana ia akan menyulitkan seluruh hidup kamu. Kita bagi contoh. Kenderaan adalah keperluan di zaman sekarang. Kenderaan, motosikal, paling minimal motosikal, paling maksimal kereta. Jadi bila kita ingin membelinya, maka belilah sesuai dengan keperluan dan kemampuan. Jangan beli ya mengikut kemahuan. Kita mampu untuk memiliki motosikal, jangan kita pergi beli kereta. Maka akibatnya kita akan terlilit hutang. Maka akhirnya kita menyulitkan diri sendiri. Akhirnya terseksa siang malam. Apatah lagi ketika di zaman ini Allah uji dengan hilang pekerjaan. Bagaimana kita nak membayar hutang itu? Ya, hutang berkaitan dengan pihak-pihak bank dan seumpamanya. Merayu-rayulah kita pada bank, minta kerajaan tolong. Kan sulit. Tu. Sebab itu hutang berkaitan bagaimana kita menguruskan keuangan, financial planning. Jadi Islam mengajar kita kaedah financial planning mudah saja, iaitu berbelanja ikut keperluan, bukan ikut kemahuan. Bila ikut kemahuan, ikut nafsu, maksud dia. Ikut keperluan, maka ikut kemampuan, maksud dia. Ya, dengan itu kita akan selamat. Tapi kalau sudah terjatuh dalam belitan hutang yang kita tidak mampu, disebabkan diuji dengan berbagai perkara, maka Islam mengatur ya, jalan yang pertama adalah kita sendiri, iaitu berusaha untuk mencari jalan bagaimana nak menyelesaikan hutang. Dengan usaha kita dan juga dengan doa kepada Allah. Bila doa itu dimakbulkan, Allah akan mudahkan kita untuk menyelesaikan hutang. Barangkali Allah ganti kita, datangkan rezeki.
Sama ada kita sendiri yang membayarnya dengan usaha kita atau ada orang lain yang membantu. Atau pihak yang memberi hutang itu melansaikan hutang itu. Ini banyak jalan. Tetapi langkah pertama adalah kita berdoa kepada Allah agar Allah menjaga kita daripada terperangkap dengan bebanan hutang. Allah berikan kita hidayah agar pandai di dalam menguruskan perbelanjaan. Jangan sekali-kali termasuk dalam kelompok orang yang bermegah-megah. Prinsip hidupnya, ya, biar apa-apa asal bergaya. Ini membinasakan. Dalam keadaan normal, mewah, tak apa. Ketika diuji seperti ini, orang seperti inilah yang akan termenung, ya, stres, ya, sedih, takut, ya, akhirnya boleh membinasakan dirinya. Ya, sebab hutang ini, ya, dia seolah-olah seseorang itu harga dirinya jatuh. Malamnya ketakutan, malam tidur tak lena, siang ketakutan, takut nanti orang datang mencari dia. Contoh kereta dah tak bayar berbulan-bulan, takut tak? Di siang hari takut, nanti bawa kereta keluar tiba-tiba ditahan oleh orang. Wakil daripada bank, tugas dia adalah menarik kereta. Dia panggil tukang tarik kereta. Dia boleh ambil kereta kita dengan membawa surat. Maka malu tak jika berlaku di tengah khairat ramai? Malunya yang amat sangat. Itu dia, maruah terjatuh. Ya. Tapi yang penting ketika kita berhutang, maka mesti ada niat untuk membayar. Dan jika kita tidak boleh membayar dalam tempoh yang tertentu yang telah ditetapkan, maka negotiate semula, maklumkan, jangan lari begitu saja. Ini berlaku dengan siapa ni? Yang pelik dengan bank dia taat, patuh. Tapi dengan orang, khususnya dengan kawan-kawan dia boleh lari. Mendatangkan pelbagai alasan. Dengan muka tebalnya, sampai sanggup menipu. Bahkan yang lebih parahnya, dia marah pula kepada orang yang menuntut hutang. Bahkan pernah berlaku sampai dibunuhnya orang yang menuntut hutang. Ya. Inilah penyakit orang yang berhutang. Penyakit boleh membawa kepada kebinasaan pada dirinya. Seolah-olah bukan dia yang berhutang. Ini sungguh satu perkara yang besar sekali kemurkaan Allah. Sehingga Nabi SAW ketika nak menyolatkan jenazah, para sahabat tanya dulu, ni ada hutang ke tak? Kalau ada hutang, Nabi SAW tak mahu solatkan jenazah dia. Sebab orang yang berhutang nanti di negeri akhirat, alim macam mana pun akan tergantung dia. Tak boleh masuk syurga. Sehingga dia menyelesaikan hutangnya. Jadi kalau hutang tidak ada, nanti nak bayar apa di negeri akhirat? Dia wang ringgit, dinar, dirham, emas, perak tak laku lagi ketika itu. Maka dia bayar dengan seluruh amal-amal dia. Sepadan dengan hutang yang dia tidak selesaikan, lansaikan dengan orang yang berhutang di dunia tersebut. Masya Allah. Semoga Allah menjauhkan kita daripada bebanan lilitan hutang. Supaya kita mati dalam keadaan bersih daripada hutang. Sebab itu di antara hak waris, ya, terhadap si mayat, si mati, contohnya ayahnya atau ibunya, ya, dengan harta peninggalan kedua orang tuanya itu, jangan lagi dia faraidkan sebelum dia sisihkan, ya, hutang, ya, ayah atau ibunya. Dia selesaikan dulu hutang itu, kemudian baru difaraidkan. Katakan ayahnya meninggalkan 100.000. Tiba-tiba dilihat hutang ayahnya ada 90.000. Maka tinggal 10.000 saja untuk difaraid. Jadi anak-anak jangan sedih. Memang sedih lah. Ya, dah berharap, dah bercita-cita ayah aku ada 100.000 ni. Kita ada 2 adik-beradik, kita bagi 2 dapat 50.000. Betul kan? Kalau lelaki dua-duanya. Dapat separuh ni. Ya, tapi tiba-tiba ingat tentang kewajipan. Ya. Tok imam nasihat, ustaz nasihat. Kamu jangan faraid lagi. Ya, pertama tengok. Ya, dia ada wasiat tak daripada harta dia? Oh, ayah kamu tak ada bagi wasiat apa-apa. Ayah kamu ada hutang tak? Ada. Hutang apa? Hutang sekian-sekian dengan kawan dia. Dulu waktu ayah mula perniagaan, ayah ada hutang 100.000, tak bayar-bayar lagi. Ya, sebab tak mampu. Buat perniagaan rugi. Sekarang ya, 100.000 pula, 90.000. Bayar hutang tu 90.000. Baki 10.000. Itu kamu bagi 2. Dapat 5.000. Ya. Walaupun berat kan? Berat, tapi sebagai anak yang beriman, tahu kewajipan, ya, dengan asbab dia menunaikan hak itu, hak orang lain, dia hanya menerima sedikit saja yang diharapkan dapat banyak, ya, maka Allah pasti akan ganti. Ya, bahkan barangkali lebih banyak daripada itu. Tidak dari sudut wang, barangkali dari sudut lain Allah beri dia syurga seluas langit dan bumi. Kenapa?
dia amanah di dalam menunaikan hak ya ayahnya yang telah meninggal dunia, dengan menunaikan hak harta itu dengan menyelesaikan dulu hak orang lain. Masya Allah. Ya, sebab itu kita hutang hendaklah kita tulis hutang itu. Ya, jika berlaku sesuatu kematian pada kita, maka anak kita tahu di mana dia nak rujuk. Kita dah record kan. Nanti kalau berlaku apa-apa, rujuk ni dalam diary ini, kamu lihat apa saja catatan di situ. Ya, yang diwasiatkan oleh kedua orang tuanya. Dan kemudian memohon perlindungan daripada Allah. Yang ke-8 adalah iaitu penindasan orang lain. Wa ghalabatir rijal, penindasan. Ya, penganiayaan. Membuli orang. Ni contoh. Ya, penindasan berlaku dalam pelbagai bentuk. Ya, penipuan. Orang menindas kita dari sudut apa? Ya, dari sudut penipuan dari segi meletakkan harga. Ya, penindasan dari sudut ya disebabkan mereka memiliki kekuatan, pengaruh, ya kuasa dan seumpamanya, mereka berleluasa melakukan apa saja. Ya, maka dengan itu Allah jaga kita dan selamatkan kita. Baik, sungguh ini adalah doa yang sangat agung. Maka hafalilah dia dan baca dia. Dan doa ini boleh kita baca ya ketika mana di tempat-tempat yang mustajab doa. Khusus ketika kita diuji oleh Allah Ta'ala dengan ya salah satu atau keseluruhan yang terkandung dalam doa ini, insya-Allah mustajab. Ya, kita baca di mana tempatnya? Kalau kita solat bersendirian, solat sunat, maka kita bacalah di kedudukan sama ada pada sujud atau pada tahiyat akhir. Setelah kita memohon 4 perlindungan, bacalah mana-mana saja doa-doa yang dengan itu Allah menjaga kita daripada segala kesulitan, kepayahan, perkara yang menyedihkan dan seumpamanya. Jadi doa ini, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubni wal dhala'id daini wa ghalabatir rijal, adalah doa yang sangat patut kita menghafal dan mengamalkannya. Baik, ada sedikit masa lagi, kita lanjutkan dengan doa yang keempat untuk ya pertemuan kita pada pagi ini daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia mengatakan bacaan doa ini adalah bacaan daripada ayat Quran, iaitu bentuk penegasan dan penyerahan diri. Ucapkanlah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya, cukuplah Allah menjadi penolong kami dan Allah adalah sebaik-baik perlindungan. Ya, Allah adalah sebaik-baik perlindungan. Dan doa ini diucapkan oleh siapa? Oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dilemparkan, dihumbankan ke dalam api. Ini saat yang paling kritis, yang paling kritikal. Ya, contoh ketika mana? Berada dalam tu pesawat tu nak terempas. Ketika banjir. Ya. Ketika air naik mendadak. Tak ada tempat dah nak berlari. Dan begitu saat yang kritikal. Baca doa. Baca ucapan ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ikut. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baca Rufaidah. Bagus. Cukuplah Allah yang menjadi penolong kita. Allah adalah penolong kita. Betul kan? Siapa lagi kita nak harapkan pertolongan melainkan daripada Allah Ta'ala yang maha memberi pertolongan kepada hamba-hambanya. Dan kita puji Allah. Ya, mentauhidkan Allah. Sesungguhnya Allah dialah sebaik-baik perlindungan. Dia yang paling baik, memang paling baik. Kemuncak kebaikan. Allah Rabb yang menciptakan kita, yang menjaga kita. Ya, maka kita kembalikan kepadanya. Ketika mana Nabi Ibrahim AS dilemparkan ke dalam api, begitu juga yang diucapkan oleh Nabi SAW ketika kaum kafir musyrikin berhadapan dengan Nabi SAW. Ya, sebagaimana dalam surah Al-Imran ayat 173. Saudara Rahman sambung ayat ni, melihat. Innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Innan nas qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baik. Orang-orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu. Ya, qad jama'u. Sungguh mereka telah mengumpulkan pasukan. Ya, lakum, untuk menyerang kamu. Ya. Kerana itu takutlah kerana itu ya orang
orang-orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu. Fakhshawhum. Karena itu takutlah kepada mereka. Fazadahum imana. Ya, ternyata ucapan itu menambah kuat iman mereka dan mereka menjawab wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya, mereka kumpul tu. Tentu ada ketakutan, betul kan? Ramainya bilangan tentera mereka. Orang kafir ni selalu dia berada di pihak yang paling ramai. Dalam apa pun. Ramai dia memanglah di atas muka bumi dia paling ramai. Sekitar 6 bilion sekarang ni. Umat Islam 2 bilion ni, hampir 2 bilion. Banyak dia lagi. Ya. Khususnya di mana negara-negara umat Islam menjadi minoriti. Ya. Jadi mereka ramai. Ya. Sebab itu mereka itu ya bergabung bersatu untuk menyerang dan menghancurkan Islam. Walaupun mereka akidahnya berbeza. Akidah tu kerja sama, iaitu kufur kepada Allah, tapi agama tu lain. Ada agama Kristian, Hindu, Buddha, Majusi. Ya macam-macam lah agama dunia. Bergabung mereka itu bila berhadapan dengan umat Islam. Tu menunjukkan betapa benarnya Islam. Musuhnya semua sekali. Ya. Tapi apa kata Allah? Jangan takut. Ya, cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami dan dia sebaik-baik pelindung. Allah ajar ucapan itu. Bergantung kepada Allah. Ya. Yang memberikan kemenangan, yang memberikan kejayaan itu adalah Allah Ta'ala. Allah akan menjaga kamu selama mana kamu menjaga Allah. Itu prinsip agung. Ya, maka ketika mana kita berhadapan dengan ujian, cubaan, kekhawatiran dan ketakutan, berada saat yang kritikal, maka ucapkanlah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya, cukuplah Allah yang menjadi penolong bagi kami dan dia sebaik-baik pelindung. Ini penting. Dia kan semakna dengan apa? La haula wala. Tu. Ketika kita nak keluar rumah kan kita baca yang itu. Allah jaga kita daripada 3 perkara. Allah sebaik-baik pelindung. Di mana saja. Sebab apa? Sebab kita tidak tahu apa yang berlaku. Ya, kita tak boleh tahu apa perkara yang boleh berlaku tiba-tiba. Banyak berlaku yang berlaku secara tiba-tiba yang di luar pengetahuan kita. Sebab itu menyebabkan seseorang itu meninggal dunia contohnya. Ditimpa sakit, ya, kecelakaan, kemalangan dan sebagainya. Jadi kita mohon kepada Allah. Sebab itu doa ketika keluar rumah sangat penting. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Ya. Rafas dia lain sikit, ya. Jadi itu. Ya, perlindungan. Kita ada perisai. Dan perisai yang paling agung adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, cukup sangat tu. InsyaAllah nanti kita sambung lagi pada malam nanti, iaitu pada doa yang keempat. Dia panjang sedikit berkaitan dengan bab berdoa ini sebab kita syarahkan sekali maknanya dan supaya kita faham maksud doa itu. Barulah dia akan sebati dengan diri kita dan akan mendatangkan kesungguhan dan pengharapan yang penuh, kemuncak. Supaya dengan itu Allah mendengar permohonan kita dan Allah mengabulkan doa kita. Dengan itu hidup kita sentiasa berada dalam keadaan di bawah, ya, pengawasan, perlindungan, petunjuk, penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu kita tak boleh sekali-kali berlepas daripada penjagaan Allah. Sebab kita tidak hidup bergantung kepada diri sendiri. Kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu nanti akan ada hadis, iaitu memohon agar jangan ya sesaat pun kita terjauhkan daripada pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika itu berlaku, sungguh itu perkara yang membinasakan bagi seseorang. Baik, cukup sekali itu. Wallahu a'lam. Kita berhenti kepada hadis yang keempat atau doa yang keempat. InsyaAllah nanti kita akan sambung doa yang keempat. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Kekurangan kesilapan, semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita kesemuanya. Dan Allah menghimpunkan kita nanti di negeri akhirat bersama dengan pengarang kitab ini, iaitu Syekh Dr. Abdullah bin Ali Al-Ju'aithin hafizahullah ta'ala. Semua kita dapat bersama dalam syurga yang sama bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.